UMNO, Barisan Nasional BN dan Muafakat Nasional MN akan mengadakan mesyuarat bermula malam ini bagi membincangkan pembentukan Kerajaan Negeri Perak. Mesyuarat Majlis Kerja Tertinggi MKT UMNO diadakan malam ini diikuti dengan mesyuarat Dewan Tertinggi BN malam esok. Laporan lanjut bersama wartawan Dian Fatiha Maknoh di PWTC. Silakan Dian. Baik, ya betul Syarif dan juga Mac, pada malam ini UMNO akan mengadakan mesyuarat bagi membincangkan mengenai situasi pembentukan Kerajaan Negeri Perak. Dan menurut Setiausaha Agung Barisan Nasional Tan Sri Anwar Musa, selepas mesyuarat Majlis Kerja Tertinggi UMNO pada malam ini, esok Dewan Tertinggi BN pula akan mengadakan mesyuarat sebelum dibawa ke jawatan kuasa perundingan Muafakat Nasional pada Rabu. Dan untuk maklumat, pada mesyuarat malam ini akan diperkerusikan oleh Presiden UMNO iaitu Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi dan dijangka akan memberi fokus kepada pembentukan Kerajaan Negeri Perak itu sendiri. Dan terdahulu pengerusi Badan Perhubungan UMNO Negeri Perak iaitu Datuk Syarani Muhammad mengesahkan kehadiran beliau pada malam ini iaitu pada mesyuarat MKT UMNO yang diadakan pada malam ini. Dan Datuk Syarani Muhammad yang juga merupakan ahli Dewan Undangan Negeri Kuarta Tampan dikatakan antara calon menteri besar daripada UMNO yang akan menggantikan Adun Cunduriang iaitu Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu yang meletak jawatan sebagai menteri besar. Dan pada Jumaat lalu dalam persidangan DUN, Datuk Seri Ahmad Faizal dikatakan gagal untuk memperoleh undian majoriti pada usul dalam usul undi kepercayaan terhadapnya, dan beliau meletakkan jawatan sebagai menteri besar pada keesokan harinya. Dan semalam timbalan Presiden PAS iaitu Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man turut memaklumkan bahawa pucuk pimpinan PAS juga akan mengadakan perbincangan mengenai isu pembentukan Kerajaan Negeri Perak itu, di mana ia akan membincangkan sama ada parti itu akan terlibat ataupun sebaliknya. Dan untuk maklumat, dibahagikan sejak petang tadi, beberapa pimpinan UMNO telah berada di sini. Ini berikutan sebelum itu mereka telah menghadiri mesyuarat Biro Politik UMNO di sini yang turut diadakan pada hari ini. Dan sekian dulu perkembangan dari PWTC. Dan untuk itu kita bersama rakan penyampai di Agasa Kedi.